Hey yo, what's up? Welcome to my channel. Nama saya Hassan. Okay, kali ini kita nak react lagu metal. Sebab ada yang request nak react lagu metal kan? Okay, kali ini kita react lagu metal. Okay, aku nak react lagu daripada one of the my favorite band, which is nama dia Maximum The Hormone. Okay, nama lagu ni Alien. Aku kenal band ni masa aku lain cerita anime Death Note. Melekat sampai sekarang, which is dah berapa tahun lah? 10 tahun ke 7 tahun, aku tak ingat lah. So, first lagu yang aku dengar daripada Maximum The Hormone iaitu lagu Zetsubo, Billy and What's Up People lah. Memang lagu dua tu memang keras lah. Okay, kali ni aku nak react lagu dia pula. Lagu dorang, Maximum The Hormone, Alien. So, tanpa melengahkan masa, marilah kita mereaksikan lagu metal ini. Let's go! Intro dia, weh, gila siut. Okay, aku tak tahu sangat lah pasal apa ke piano ke apa. Tapi aku always find a room to improve my music knowledge lah. Aku buta music, okay. Aku tak tahu nak baca note apa semua kan. So, aku kadang-kadang aku tanya lah kawan-kawan pasal benda-benda macam ni lah. So, member bagi tahu teknik yang gitaris ni buat iaitu hammer on pull off. So, maknanya kau pegang chord lah. Aku pegang chord, so ada tiga jari ni kau flick string tu lah. So tu ada bunyi yang macam gini. Kalau kau dengar balik kan. Ada particular part, kau kena apply teknik tu lah. Hammer on pull off. Sebenarnya kata dekat dia punya jari tu, maksud dia punya yang tiga tu, at the same time dia pegang chord tu. So aku rasa teknik ni memang susah lah. Tengok pun macam, okay. Keras yot. Weh. Ya, aku nak kena buka topi lah. Let's go. Kau dah macam tu punya ganas, tiba-tiba kau boleh tukar arrangement, gempak siut. Oh, kena memang power lah, respect lah. Scream dia dahsyat siut. Kau tahu dia tukar arrangement tu macam tak ada hal, kau tahu. Tadi macam terpekit, lepas tu kira masuk the next arrangement tu macam tak ada terpotong kan, macam very smooth kan. Kau tahu lah gitaris tu punya apa, main gitar dah macam dah gila-gila, lepas tu boleh nyanyi lagi. Uish, band ni power. Asal ada windmill kat situ tu. Aku nak pergi gig kat Japan lah. Mosh pit boleh berb-boy kat situ siul. Aduh. So, the way this vocalist scream kan, memang dia punya signature lah bila band ni buat lagu and perform kan. Uff. Weh, breakdown dia merepek siut. Oi. Scream crazy weh. Vocalist lah, suka terpekik ni ni kan. Kalau kau dengar lagu-lagu dia, dia mostly banyak focus on this type of scream lah.
Match. Weh, kita boleh masuk base je goreng macam tu je, siut. Weh, siapa power anjing tu. Kalau korang tahu kan, dia punya drama perempuan ke tu tak? Kenapa nak kena buat muka macam tu? Ah, tak, drama dia. Baju Bad Brains tu kan? Power gila siut band ni kan, daripada metal terpekit-terpekit tiba-tiba masuk bass punya solo, so boleh masuk arrangement macam ni, macam tak ada benda kan. Tadi kau dapat clock slide from hell lo. Wow. Ini bukan moshing ke, macam wrestling ke. Side flip shoot tadi kau nampak. Hand hop tiba-tiba. Apa benda ni weh? Memang betul lah nama lagu ni Alien. Aku dah masuk pop pula ni. Ni lah drama dia. Kita boleh masuk arrangement ni macam tak ada hal. Siapa orang apa benda tu? Dia macam okay, aku kita metal kan guys. So kita nak metal ketuk-ketuk, kita masuk bass solo, lepas tu kita body-body kita buat pop, lepas tu kita masuk pop rock. Kan? Japan, kalau kau cerita pasal nak menjumble up dan merojak dengan segala genre-genre yang ada, dia memang champion eh. Memang aku tak tahu apa dong fikir sih. Ni baik sangat makan wasabi kau tahu. Apa benda tu? Ini tak pelik sangat kau tahu. Aku pernah pergi Japan, aku tengok live performance ada grup perempuan ni idol lah. Dah nyanyi-nyanyi kawai-kawai, tiba-tiba ada scream. So, aku dah macam what the hell sial diorang ni. Nanti aku cari lah balik benda tu, nanti aku mungkin aku react kot. Aku tak boleh tu. Ore tachi wa winii o zettai ni yurusehen kara na.
Okay, so tadi mamak tu jerit kan oreta Winnie yara-yara something. So, diorang nak cerita pasal Winnie. So basically Winnie ni dekat Japan is a P2P punya software lah. Ibarat macam LimeWire kau share file nanti semua orang boleh download video, benda tu kan, video ke, movie ke, and then lagu ke. So in Japan, benda-benda pasal apa piracy ke apa ni is very sensitive untuk diorang tau. Diorang nak cuba nak stopkan benda-benda pasal apa P2P sharing ni lah, peer-to-peer. So diorang nak buat lagu pasal Winnie. Winnie tu nama software. So diorang tak nak benda illegal sharing ni happens in Japan tau. So Maximum The Hormone tiba-tiba selit pasal Winnie. So dia kata stop Winnie upload kan. So dia kata jangan guna Winnie lah, it's time to stop using Winnie. Winnie dakewa! Dai-chan! Winnie tu kan imasara dare mo yatte nai. So part ni dia kata dia kata bro, kita Winnie dah tak ada orang pakai lagi. Lepas so, dia kata macam pokok ni stop sini kan, kena kot ipar. Winnie dah tak ada orang pakai, kau tak payah nak buat cerita pasal Winnie lagi. Amari so okina ko dasarete kodomo tachi mo minna kaechatta shi. Mo datte kore ijo upload dake wa zettai ni. Ya, wakaru kedo. Hitori dake kodomo mo nogotte. Dia kata tak apa, kita buat lagu belakang-belakang ni budak-budak suka kan. Dia kata tak ada dia budak tu tak suka pun, tak semua dah lari dah. So Akiso da shi. Omae mo so omou yaro. Ya. Zettai wakatte hen shi. Kata budak tu lari. Daigo mo kaechatta. Kurai matte aku. Omae mo Wii ni kirai yaro. Da Wii ni dare mo yatte ne tsu. Mitsue mitaina kaoshite yamero. Ore no kotha wa. Dia kata aku pun tahu Winnie dah tak ada orang pakai dah. So dia macam ketinggalan zaman sikit lah. Aduh, rabat siok band ni. Aduh. So so that's all for today guys. Harap korang enjoy aku react lagu metal kan. So korang yang lain metal bolehlah research pasal band ni. Aku memang suka Maximum The Hormone ni. So one of my favorite metal band lah. Okay, so jangan lupa like, comment, subscribe, share. And thank you always support me. Sekarang kita road to 5,000 subscriber. Gambarin ni. Okay, so yeah. Bye-bye, take care. Stop the Winnie. Hey. Maximum.